Azmin. Pagi tadi ada satu kenyataan daripada Lantau yang mempersoalkan lawatan TBM ke Julau, perkara yang kontroversi dalam pilihan PKR ini. Saya tak ada pandangan itu sebab saya tidak tahu. I was in Tokyo. Saya mengiringi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam lawatan kerja ke Jepun dan saya baru balik pukul 3.30 pagi tadi, tiba dan terus ke Kuching. Namun keadilan senantiasa berpegang kepada prinsip bahawa kita tidak boleh menyalahgunakan kuasa dan kedudukan, apatah lagi dalam kempen parti politik. Jadi saya kira pendirian yang sama mestilah diterjemahkan dalam bentuk tindakan oleh semua pihak, dan saya tidak ada maklumat yang terperinci tentang tujuan lawatan yang berkenaan. Saya ingat saya perlu mendapat maklumat yang lebih. Datuk Seri, selama ni Datuk Seri bila pemilihan di Sarawak memang selesa, tapi kali ni nampak macam ada kesan sikit. So competent level tu macam mana? Tinggi. Dengan 3,000